PDRM telah menahan 68 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. Daripada jumlah tersebut, seramai 14 individu telah direman, manakala 54 individu dikenakan kompaun. Antara kesalahan engkar arahan PKP termasuklah aktiviti dalam pub dan kelab malam sebanyak 28. Aktiviti melibatkan penjarakan sosial sebanyak 40. Dan kerajaan sangat berharap supaya rakyat dapat menjadi mata dan telinga kepada pihak berkuasa, dan jika didapati ada pelanggaran SOP, sila laporkan kepada pihak polis dan juga lain-lain yang apa nama angkatan yang beruniform yang terlibat di dalam ops pematuhan operasi ini.